Alright, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera tuan-puan. Salam Twitter 2020. Apa khabar? Selamat tahun baru. So, alhamdulillah seperti dijanjikan di sebelah saya, Cikgu Hana. Sekejap lagi akan berkongsi dengan tuan-puan tentang hari ini kita nak belajar matematik, tuan-puan. So, kepada semua warga Twitter Professional Malaysia, so, readykan diri anda untuk belajar sesuatu daripada Cikgu Hana. InsyaAllah, ini merupakan minggu kedua. Tapi ini speaker live kita yang terbaru, tuan-puan. So, insyaAllah, mungkin ada yang tak sabar nak berkenalan dengan beliau. So, sebentar saya jemput tuan-puan untuk share dulu perkongsian live ni. So, sama-sama tuan-puan, sementara kita tengah share perkongsian live ni, jom kita berkenalan dengan Cikgu Hana, daripada mana beliau ni dan apa dia punya specialty dia. Alright, Cikgu Hana, silakan kenalkan diri. Okay, assalamualaikum. Selamat tahun baru. Okay, saya Hana Muhammad Saleh. Boleh panggil Cikgu Hana. Right. Okay, saya mengajar matematik dan juga admat. Tapi fokus hari ini saya nak ajar matematik. Peringkat 4, silibus baru. Okay, insyaAllah. Peringkat 4, silibus baru, tuan-puan. So, ada yang terperanjat-terperanjat juga masuk silibus baru ni. Betul. Bukan pelajar je terperanjat. Cikgu pun terperanjat. Tapi sebenarnya menarik silibus baru ni. Tahniah kepada penulis buku. Okey. Kan, silibus baru ni menarik. Menarik kerana kita nak menaik tarafkan pelajar-pelajar kita. Sebabnya KBSM ni dah terlalu lama. Okey, faham. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kalau saya KBSM. KBSM. Saya zaman PMR lah. Sama-sama. Kena cakap saya muda lagi lah. Kita orang muda lagi lah. So, mungkin ibu bapa di luar sana pun mungkin terperanjat juga. Kenapa ada penaik taraf ni? So, mungkin cikgu akan share kejap lagi. Sebab mungkin pada pandangan pelajar rasa kuadratik ni susah. Dan cikgu boleh cakap kuadratik ni senang Senang je. Okay. Menarik sebenarnya. Okay, sebabnya dia banyak elemen. Okay. Kalau sebelum ini KBSM, matematik dan matematik tambahan, diorang akan belajar topik yang sama. Okey. Cumanya ada perbezaan daripada segi sikit je. Admat belajar fungsi, modern math belajar ungkapan dan persamaan sahaja. Right. So sekarang ni silibus baru di dalam modern math sendiri, dia gabungkan dah ada function. Dan, function. Fungsi kuadratik dalam modern math. So hari ni Cikgu Hana nak membuktikan proof kat kita yang sebenarnya kuadratik ni senang So saya pun tak sabar nak dengar. So terima kasih kepada tuan-puan yang dah share perkongsian ni. Di mana insyaAllah tuan-puan kalau ada soalan, jangan malu, jangan segan, Cikgu Hana boleh cuba jawab lah. So just share je dekat ruangan komen. So hari ni tuan-puan kita nak belajar tentang topik kuadratik ni senang je sebenarnya. So dalam matematik SPM fokus pada form 4, form 5. Form 4 saja. Form 4. Okey, cikgu, tanpa melengahkan masa, saya jemput cikgu untuk memulakan perkongsian. Silakan. Terima kasih, Cikgu Isa. Alright. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, hari ini cikgu nak cerita tentang pasal kuadratik. Kuadratik ni apa? Okey, kuadratik ni polinomial berkuasa 2. Polinomial tu apa, Cikgu Isa? Poligon saya tahulah. Poligami saya tak nak cerita. Tapi polinomial ni. Polinomial ni sebenarnya dalam matematik dia adalah terdiri daripada beberapa sebutan. Macam monomial. Mono tu kira satu lah. Satu sebutan. Polinomial ni beberapa sebutan. Okey, dalam kuadratik dia dipanggil sebagai polinomial berkuasa 2. Okey, so ciri-ciri kuadratik. Dia adalah berkuasa 2. So pemboleh ubah ni, kuasa tertinggi bagi pemboleh ubah kuadratik adalah 2. So bentuk abjad tuan-tuan. So tuan-tuan boleh nampak ke apa yang Cikgu Hana tengah kongsikan? Sementara tu saya jemput tuan-tuan yang dah join live, minta tolong share dahulu perkongsian kita pagi ni. So Cikgu Hana tengah kongsikan tentang kuadratik ni senang je. Lepas tu dia tengah cakap tentang polinomial. Iaitu so, tentang beberapa sebutan lah. Beberapa sebutan dalam matematik. Alright, so kuadratik adalah polinomial berkuasa 2. Okey. Okey, selalunya dalam silibus ni dia mula-mula sekali dia ajar tentang pelajar kena kenal dulu siapa kuadratik ni. Dia mesti berkuasa 2. Tak boleh berkuasa 3. Okey. Okey.
berkuasa satu pun tak boleh. Highest pun ayat lah kuasa dua. Kuasa dua, eh. Okey, kalau dia X kuasa tiga, so cikgu Isa, adakah dia kuadratik? Tidak. Tidak, okey. Kalau lah saya letakkan 3X kuasa 2 tambah 2X kuasa negatif 2. Dia kuasa 2 tapi dia ada negatif lah. Yes. Saya tadi baru belajar kan tuan-tuan, kuasa 2 paling tinggi. 1 tak boleh, 3 tak boleh. Saya rasa macam macam betul je sebab nombor 2 tu ada. Alright. So tentang polinomial tadi tu, polinomial adalah sebutan okey yang ada kuasa kan. Yep. Okey. Tapi polinomial ni kuasa dia mestilah whole number. Whole number. Maksudnya whole number ni nombor bulat. Kuasa kosong, satu, nombor bulat lah. Okey. Maksudnya maksud negatif tak boleh. Bukan nombor bulat, dia bukan polinomial. So ini okay, menarik, menarik. Okey. So dalam silibus, dalam buku teks saya, mana buku teks saya? Kita ada tak apa. Alright. So ini so pelajar jangan cemas. Oh, buku teks saya bertanya. Okey, pelajar jangan cemas. Kalau ditanya macam mana pun sifat dia, okay, dan sekarang ni pelajar silibus baru ni diorang minta justify. Kalau bukan kuadratik, kenapa? Okey. Sebab kita nak kenal dulu dia punya ciri-ciri. Kita dah ada matematik form 4. Sekarang dah ada QR code eh. Memang memang dah advance lah. Ya, memang dah advance. Dia ada QR tentang sejarawan ilmuan-ilmuan Islam kan. Ada okay, banyak. Fungsi dan persamaan kuadratik. So basic ni tajuk pertama cikgu. Ya, benar. Betul. Pelajar tak terperanjat lah belajar kuadratik. Diorang sebenarnya dah jumpa pelajar KSSM ni, diorang dah jumpa masa form 2 semasa pemfaktoran dan pecahan algebra. Okey, okey, okey. Masa tu diorang nak memfaktorkan ungkapan algebra ni. Ada satu part yang macam ni lah. Contohnya X kuasa 2 tambah 3X kuasa 5 contoh. Contoh eh. Okay. So, diorang memfaktorkan benda ni. 3 terms. Okay. Okay. 3 sebutan ni macam mana. Dan ada banyak lagi pemfaktoran. Alright. Beberapa jenis pemfaktoran yang diorang belajar masa form 2. So, basically diorang dah jumpa. Cuma diorang tak tahu nama ni apa. Yeah. So, this is quadratic. Okay. So, pada muka surat 2 buku teks ni, dia ada rangsangan minda. Bagus ni buku teks ni. Dia ada mind stimulation. Nak stimulate dan pelajar-pelajar kita nak ready kan dia. Mengenal siapa kuadratik. Jadi saya bercakap laju sangat ke? Eh, tak. Boleh. Tapi saya yakin pelajar tingkatan 4 ni bila masuk bab kuadratik ni, mereka bukan lebih pada nak kenal kuadratik tau, lebih kenal pasangan mereka. Sebab mereka tengah honeymoon cikgu. So ni saya nampak cabaran kita pelajar sebagai tingkatan 4. Kita masuk ni, kita kan baru lepas PT3. So kadang mereka punya mood nak belajar tu kadang tak berapa tinggi cikgu. So macam mana cikgu motivate pelajar cikgu untuk belajar kuadratik yang cikgu kata senang? Okey, pelajar-pelajar. Ingatlah, sekarang ni silibus baru ni, there's no honeymoon. Instead daripada tahun 6 meningkat kepada menengah rendah kan, form 1. Tak ada dah honeymoon sebab tak ada istilah honeymoon pun. Tak ada istilah honeymoon pun sebenarnya. Kerana tolong get ready daripada form 1 ready ke form 2 form 3 bersedia menghadapi PT3. Alright. Okey. PT3 saja ada 35 tajuk cikgu Isa. Matematik eh? Ya, matematik. 13 tajuk form 1, 13 tajuk form 2, 9 tajuk form 3. Okey, yang di mana diorang dah ada cover sekali KPSM ni silibus sebelum ni. Maksudnya diorang lebih advance lah. Okay, so silibus semakin tinggi dia punya level. Kita sebenarnya nak meningkatkan level pelajar Malaysia ni sebenarnya. Kerana hari tu semasa saya join di simposium tutor profesional, apa ada guru share kan, kita ni level kita ni masih di belakang lagi. Kan? Berbanding so, negara-negara serantau kita. Berbanding negara-negara serantau seperti Singapura. Alright, betul. Kalau tengok silibus dia orang, IGCSE dia. Dia punya apa? A level, O level. Betul. Jauh kan? Ya, betul. So maksudnya sekarang ni kerajaan Kementerian Pendidikan khususnya cuba sebaiknya nak tingkatkanlah. Nak tingkatkan daya saing pelajar Malaysia gitulah. Okey, kita ada daripada Cikgu Wawa Hashim. Assalamualaikum Coach Isa dan Cikgu Hana. Waalaikumsalam. Apa khabar? Cik Puan Wawa dekat mana tu? Boleh bagi tahu. So insya-Allah kalau ada soalan tentang nak tanya tentang
topik kuadratik ni senang je. Mungkin ada pengalaman berhadapan dengan pelajar yang mungkin ada satu pelajar kata benda ni senang. Mungkin ada pelajar yang saya rasa saya tak faham pelajar ni walaupun dah tingkat 5 dah. So mungkin Cikgu Hana boleh bagi kita panggil asas daripada apa yang patutnya kuadrat, dalam kuadratik apa yang pelajar patut tahu. Okey, dalam kuadratik ada tiga komponen dalam kuadratik, which is ungkapan. Okey, tuan puan boleh tulis tuan puan. Yang pertama ialah ungkapan. Okay, ungkapan tu apa Cikgu Isa? Maksud dengan saya ni ungkapan tu macam kuasa dua. Ungkapan tu adalah ungkapan terdiri daripada beberapa sebutan. Ungkapan. Okey, kalau cikgu padamkan. Itu yang best tu tingkat 4 belajar apa tentang ungkapan tu. Dia orang dah belajar ungkapan masa form 1 cikgu Isa. Oh, patut form 1 ada girlfriend lah. Tapi masih lagi macam bila saya tanya kau, ungkapan tu apa? So kenapa cikgu? Dia dah belajar tapi dia masih tak nampak. Mungkin kurang faham. Saya tak pernah kata kalau pelajar saya kan bila saya tengok result SAPS, saya nampak result dia orang macam di yang tidak mencapai tahap ini contohnya. Ya, sepatutnya. Saya tak kata dia orang ni tak pandai. Right. Mungkin sebelum ni kurang faham. Okey, betul. Kan tak sampai kan. So saya cuba mengikut gear kan. Ada gear saya sendiri. Kalau dia perlahan kita ikutlah. Kita kita naik bukit lah kalau kita manual kan. Kita rendahkan sikit gear. Macam tu. So tuan-tuan kena tahu Cikgu Hana ni merupakan cikgu paling friendly tau. Dengan pelajar dia. Saya jadikan dia orang sebagai rakan. Kalau yang tak cakap mula-mula ada cikgu Isa cabaran ni banyak. Cerita cabaran tak habis pada tu. Alright. Ini sebutan cikgu Isa. Ni sebutan, lepas tu nak jadikan dia ungkapan. Macam mana? Dia ungkapan ni terdiri daripada digabungkan beberapa sebutan dengan tanda tambah ataupun tolak. So darab dengan bahagi tak boleh? Darab, jika dia darab, dia still sebutan. Contohnya, 2 darab X kuasa 2. Jadi 2X. 2X kuasa 2. Kuasa 2, betul? Sebutan. Orang. Bila ada negatif pun, dia masih lagi sebutan. Menarik. Tapi nak jadi ungkapan, dia kena tambah ataupun tolak sebutan yang lain. Alright, contohnya negatif 2X kuasa 2 tambah 3X. So this is ungkapan. So tolak 5 contoh. Ni ungkapan. Maksudnya dia hanya ada beberapa sebutan. Tak ada sama dengan, tak ada ketaksamaan. Bukan juga fungsi. Okay, this is ungkapan. Ungkapan kuadratik, ungkapan linear. So kuadratik ni sebab dia ada kuasa 2 lah. Okay. Menarik. So terima kasih katanya Cik Puan Wawa daripada Gombak. Terima kasih kenalkan diri. Cik Guna Meiha, thank you for joining us. Waalaikumsalam. Kita ada Hajah Maslinda in the house. Cikgu Maslinda. Cikgu Maslinda ada share dengan saya di live kan. Berganding. Yes. Ni cikgu matematik juga tapi fokus lebih pada PT3. So insya-Allah boleh gandingan juga lepas ni. Alright. So cikgu Ana boleh teruskan. So terima kasih juga tuan-puan yang dah join. Saya jemput tuan-puan untuk share dahulu perkongsian live ni. So biasa kalau cikgu Hana ajar, cikgu Hana kenakan yuran kan. Mestilah kan. Tapi perkongsian ni tuan-puan, cikgu Hana share, tak kenakan yuran tapi minta tuan-puan like, love ataupun share perkongsian live ni. Jangan terkejut pun boleh macam cikgu. Saya jarang live ni. Yes, betul. Ini kira permulaan lah untuk tahun ni. Alright, so kita dah sampai ungkapan. Yes, ungkapan. Boleh teruskan cikgu. Okay, tanpa ada sama dengan. Okay, yang kedua kita masuk persamaan kuadratik. Persamaan kuadratik pula. Macam mana nak jadi persamaan kuadratik? Masa nak ke tanda persamaan tu apa cikgu Isa? Sama lah. Sama kan? Persamaan ada tanda sama dengan. Awak dan saya ada persamaan tak? Kalau ada saya tak nak. Yes, lelaki bercinta. Kan? Sama dengan kosong. Maksudnya dia ada value orang. Di sebelah kiri. So kita akan cari jawapan. Ya. Okey, yang tadi tak payah cari jawapan. Dalam ungkapan, kita hanya boleh faktor dan kembangkan je. Ungkapan, kita masuk dalam kurungan ataupun buka kurungan. Dapat. So bila ada persamaan, kita boleh selesaikan dia, which is kita mencari nilai-nilai X. Faktoran tadi kita gunakan juga, lepas tu kita selesaikan. So tuan-puan, ada pengalaman tak ajar pelajar kan dia blur? Macam saya pun macam baru tahu. Perbezaan tadi ada persamaan dengan sama dengan tu ada dan tak ada tu lain. Kalau ungkapan, cikgu nak cari apa?
Contohnya saja ha. Contohnya kita tak dengan kan. Apa yang kita boleh cari dia? Atau X tak kat abu dia? Saya tak cari ex saya. Saya move on. So biasanya kita bila dah ada ex, ex kuasa 2, lepas tu ex, lepas tu ada nombor bulat. So maksudnya kita boleh faktorkan dia atau kita kembangkan dia lah. Kalau dalam hubungan, contoh So, biasa saya yakin kita lah sebagai tutor, sebagai pendidik, bila ajar pelajar kita di luar sana, kadang mereka macam, cikgu ni nak belajar apa ni cikgu? Saya tak faham lah. Tapi bila kita buka buku teks dan apa, oh memang advance. Ada macam-macam soalan dan ada soalan yang dah ada penyelesaian. Contoh. But still kita kadang sebagai pelajar kita macam tak tahu. Cikgu ni apa ni? Kita drill, drill je ikut kefahaman yang ataupun nota yang cikgu bagi tanpa faham. Right. Bila kita belajar tanpa faham ni kan, apa yang saya dapat, kita pulun macam... Itu sebab kadang-kadang bila dalam latihan kita dapat, bila dalam peksa, saya tak tahulah cikgu. Macam ada satu lapisan yang menghalang saya kan. Sebenarnya macam mungkin kurang faham sikit kat situ. Tapi ini maksudnya kita belajar, belajar dan faham. Masa cikgu ajar kat sekolah ataupun di rumah kan, tutor datang, tanyalah tentu. Kena wujudkan curiosity. Ya, betul. Belajar sekarang kena wujudkan tanda tanya. Betul. Jangan terima je apa yang cikgu ni kan, salin tanpa faham. Okay. So orang buat latihan, buat je buat, tapi kita tak faham kan, kenapa kena tak buat. Tak tahu tanya kawan, kau kerja semalam macam mana, salin kau tak tahu kan, jangan macam tu. Dulu sudah macam tu kan. Ya, betul. So mestinya, so terima kasih. Mungkin Cik Pau Wawa boleh share juga pengalaman Cikgu Wawa mengajar ataupun ada soalan nak tanya pada Cikgu Hana, Cikgu Masinda, Cikgu Nurul ni semua geng-geng Cikgu Matematik ni. So thank you guys for joining us live kita, iaitu tentang kuadratik ni. Senang je sebenarnya. So mungkin topik-topik yang anda tengah mengajar ni kita boleh nampakkan pada pelajar, sebenarnya senang je. So Cikgu Wawa ada respon, Cikgu Hana, kebanyakan student sekarang mereka menghadapi masalah dengan kuadratik ni disebabkan mereka agak lemah dalam asas algebra. Macam tadi lah, kembangan, pemfaktoran. Okay. Okay, cikgu, bagus. Kalau cikgu terima kasih pada yang bertanya. Cikgu Wawa. Yes, betul. Alright. So, Cikgu Wawa, macam ni. Kita wujudkan variety of solution. Maksudnya, okay, asas algebra macam kembangan dan pemfaktoran kan. Okay, cikgu tunjukkan contoh ungkapan di sini. Okay, macam mana kita nak kembangkan? Okay, selalunya teknik yang digunakan adalah kita darab lah. Kita darab kan yang ada anak panah itu. Atas tu. Ini yang commonly used, betul? Betul. Okey. Nak tak kalau cikgu share cara macam sekolah rendah buat? Macam sekolah rendah buat eh? Sekolah rendah jumpa ke macam ni cikgu? TX. Tak ada. Bukan. Kita panggil unknown lah, setahu saya lah. Unknown je kan? Ataupun buah apple kan? Tapi macam mana kita nak kembangkan tanpa guna macam ni? I don't know. Alright. Before that, saya baca komen daripada Syah Mimi. Kebanyakan student saya time belajar matematik semua dapat jawab dan faham. Time buat latihan sama-sama. Tapi lepas dah diberi latihan untuk buat sendiri, tiba-tiba diorang tak boleh nak jawab. Dia macam kita ada aura tau. Kadang pelajar saya kata, okay. Tak apa, cuba buat sendiri tapi cikgu duduk sini. Boleh buat? Ya, diorang kan. Kita tak tunjuk pun. Last year student SPM cikgu. Okay, nanti dia depan saya memang boleh buat. Saya tak tunjuk, saya duduk je. Okay, macam ni print gambar cikgu letak belakang kalkulator. Cikgu buat kelakar. Tapi berkesan cikgu. Ada aura yang orang kata. So ni mungkin kebanyakan kita sebagai pendidik kita rasalah menghadapi benda ni. So Tuan Puan, Cikgu Hana tengah kongsi macam mana kalau kita tak guna style yang biasa kita kembangkan ni, apa cara lain yang kita boleh guna? So, jom sama-sama kita tengok macam mana Cikgu Hana buat. Caranya adalah bentuk lazim. Mungkin ada guru-guru yang dah tahu sebenarnya. Tapi saya tak nampak lagi. Kuadratik ada bentuk lazim? Kuadratik cara kembangan bentuk lazim. Darab kan? Darab kan dulu kita buat sekolah rendah. Contoh 45 kali dengan 34. Okay. Kan sekolah rendah kita buat apa bentuk kita lazim? Kita akan darab dan dia akan tersengit-sengit lah. Tersengit-sengit. Okay. So, itu the same dekat benda ni. Silakan Cikgu. Alright. Okay, Tuan Puan, ready eh. Tengok sama-sama macam mana Cikgu Hana buat. Tambah 1, darab dengan T, tolak 2. Okay, so first, asas algebra tadi yang Cikgu Wawa share tadi. Okay, tekankan kepada pelajar yang lemah. Alright. Bagi tahu pelajar, tanda yang di antara dua sebutan, siapa punya?
dua sebutan. Tanda antara sebutan, macam dua sebutan ni ada tanda tengah-tengah dia. Siapa betul. Bunyi? Siapa bunyi eh? Tambah tu satu punya je tu. Yes, satu punya. Orang kanan punya. Ha, saya selalu cakap kalau banyak-banyak sebutan kan, dia orang nak pindah-pindah, dia orang dah blur, tertinggal lah tu kan. Betul. So cakap tanda sebutan tu orang kanan punya. Okey. So mana pun dia pergi, tanda ni ikut je. Ya, yeah, betul-betul. Alright. So bentuk lazim. Okey, mula macam biasa. Ha-ha. Satu darab negatif dua. Negatif dua. Alright. Dua T darab negatif dua. Negatif empat T. Very good. Right, satu darab T. T. Positif T. Okey. Dua T darab T. Dua T square. Kat mana nak letak? Kat sebelah kiri dia lah. Sini kan? Betul? Seriously? Lepas kita buat apa? Tambah kan? Betul? So, turun lah. Negatif, negatif dua. Okey. Negatif empat T tambah T. Negatif tiga T. Yes. Ada kata cikgu, tang ni pun Ada pelajar yang tak dapat kan. Okey, kadang-kadang ada cikgu yang menggunakan konsep dia hutang RM4, dia bayar RM1. Ha, ada hutang lagi RM3. Ha, ni lah hutang. Ada konsep lagi mudah ke cikgu daripada tu? Ada. Yang biasa cikgu guna macam mana? Dia buat dosa 4 kali. Dia buat pahala sekali je. Ada lagi dosa. Tapi dia rasa dia ahli syurga. Okey, so yang ni tak ada kek. 2 T square. Gitu je. Wow. Bentuk lazim eh. Kalau kembangan ni kan, kita kena canda kembang, lepas tu kita kena buat sum yang ini. Dekat one line juga. Betul. Kan. Betul. So, macam kadang-kadang pelajar macam ada tersilap letak. Kan. Betul. Lepas tu lagi tanda ni. Dia punya tambah atau tolak tu. Kena pelajar tersilap lah. So, terima kasih Cikgu Ikhwan for joining us. Ni pun Cikgu Matematik. Saya pernah tengok dia mengajar best. So Tuan Puan, mungkin Tuan Puan ada pandangan macam mana Tuan Puan ajar kuadratik tu sendiri dan macam mana Tuan Puan nampakkan pada pelajar kuadratik tu senang je. So Cikgu Isa, kalau Cikgu Isa, saya bagilah macam mana pun yang dalam kurungan ni kan. Boleh tak Cikgu Isa buat? Saya boleh, tapi jangan huruf X lah sebab saya tak kejar X. Saya bagi I tak boleh S lah. Okey, boleh. S boleh lah. So maksudnya boleh kan? Bentuk lazim maksudnya boleh yang kita dah belajar masa perintah. Betul. Cara dia cumanya diwakili dengan sebutan-sebutan macam nilah. Jadi walaupun pelajar tu tingkat 4 nostalgia dia balik pada darjah 6 dia rasa benda tu senang. Betul. Even pemfaktoran dan pecahan algebra masa form 2, saya selalu recall belajar, saya buat flashback. Okay, you guys ingat tak korang belajar pecahan? Daripada darjah berapa belajar pecahan? Darjah... saya 2 atau 3 kan, dah belajar since umur 9 tahun, bawa ke umur 14 tahun sampai sekolah menengah, ada jumpa lagi pecahan. Betul? Tak muak ke? Tapi benda tu berbeza pula, dia berkait dengan algebra. Kita tak boleh nak jawab juga kan. Tapi sebenarnya seronok, maksudnya ada stresnya tu, tapi seronok. Betul. Setuju. So, ini cara kembangan. Okay, salah satu cara lah. It's not the only way, tapi salah satu. Dia ada banyak. Ada variety. Okay. So, kita nampakkan pelajar kita bukan satu cara je. So, ada beberapa cara. So, apa pun saya nak ucap terima kasih kepada Cik Puan Syah Mimi di atas respon tadi. Di atas komen. Terima kasih Cikgu Ikhwan. Terima kasih Cik Puan Wawa kata, nice cikgu, boleh apply bentuk lazim. Nice cikgu, ya. Yeah. Ni kalau bawa bentuk tingkap ke kisi kan, mungkin boleh juga. Tapi kan ada kan macam-macam soalan dah kan banyak cara mendalam. Betul kan? Yang ada gini, sengit. Dalam. Kita potong. Kan? Kalau algebra tu, kenapa tak boleh buat? Kerana algebra kan ada XX tu. Betul. X tu kan unknown. Betul. So, kita tak buat bahu batang. Yes, betul. Tadi, So, ada konsep yang boleh apply, ada yang tak sesuai lah. So, boleh pilih cara masing-masing. Yang penting pelajar kita faham dan nampak topik kuadratik tu taklah susah sangat sebenarnya. Kan? Cikgu rasa sekarang susah tak? Boleh-boleh. Saya rasa boleh seronok. Boleh-boleh kan? Seronok kan? Semestinya. Maksudnya saya nak try lah ajar tingkat 4 lah. Wow. Okay. Alright, ni. Tapi saya selalu risau cikgu. Ajar pelajar besar ni, dia tak nak belajar, belajar tu apa yang saya ajar. Dia nak memahami ungkapan saya tu. Jadi faham pandai-pandai kita lah sebagai pendidik kan. Dengan pelajar kita. Lagi pelajar sekarang, dia suka kita friendly dengan dia. Dan 2019 menjadi titik permulaan cikgu kenal ataupun menggunakan bahasa-bahasa dia orang.
Cikgu pisang lah cikgu buat soalan cikgu ni. Lepas tu kan jawab SPM kan? Lepas tu WhatsApp saya. Cikgu terciduk. Cikgu ni lah, ciduk. Macam tu kan? Ciduk tu apa? Macam kalau kita tu macam... Kita nak mandi kita ciduk. Lah. Oh, terduduk. No, macam terduduk lah waktu tu. Macam tak boleh nak jawab lah. Saya tengok soalan Emmet tu saya terciduk. Macam tu. Saya tengok awak pun saya terciduk awak cakap macam tu. Lepas tu kan, apa lagi perkataan? Palau. Cikgu, saya tanya soalan ni. Cikgu jangan palau saya. Yes. Cikgu, so ni memang betul. Ni memang betul. Yeah. Macam-macam. Okay. So, since cikgu memang ramai student form 3 masa 2019, tu sebab saya terbuka hati untuk share value yang saya ada di CMN insyaAllah. Setiap minggu insyaAllah. Setiap minggu eh? Boleh. Alright, sure. Why not? Okay. So, Taufan nak dengar lagi tak perkongsian daripada Cikgu Hana? Mungkin tajuk-tajuk mendatang yang berkaitan dengan matematik. Macam mana Cikgu Hana nampak kan topik tu sebelum ni mungkin kita nampak satu cara je. Nampak benda tu susah. Tapi sebenarnya ada pelbagai cara dan kita boleh jadikan dia lagi mudah sebenarnya. Okay, Cikgu nak tunjuk kita. Kalau tadi daripada kurungan, kita asas algebra, daripada kurungan kita buka kurungan. Just kita darab kan. Kita kembangkan. Sekarang ni daripada yang dikembangkan tadi, kita nak masuk dalam kurungan. Itu nama dia perfaktoran. Daripada Cikgu Syamimi, bentuk lazim lebih senang untuk student selesaikan sebab kadang-kadang dalam bentuk kembangan biasa diorang akan tertinggal positif dan negatif atau negatif dan susunan tidak teratur. Negatif tu jahat. Jangan tertipu dengan dia. Kena tengok dia je kadang-kadang kan. Macam kena berhati-hatilah. Sebab takut salah letak kan. So, kita masuk pemfaktoran kuadratik. Actually ada cara guna kalkulator kan. Kata orang A masuk, B masuk, C masukkan je. Tekan-tekan dah dapat dah. Okay, cuba cikgu isi tekan. Kalkulator kan? Biasa kalkulator ni. Sebab zaman saya kan. Si, nampak tak? Dalam kalkulator ni ada polinomial. Inilah polinomial. Lepas tu degree berapa? Ni degree 2 lah. Tu nama dia. Macam mana kita tahu dia degree 2? Saya belum degree lagi. Kuasa. Okey, kuasa. Orang-orang faham ah. Cikgu masukkan. So A kita 6. A adalah perkali bagi highest degree tu. Okey. Maksudnya nilai A adalah nombor yang attached dengan x kuasa 2, yang berkuasa 2. Betul-betul. Walaupun diletak dekat belakang. So kita tahu A adalah nombor yang attached dengan x kuasa 2 ataupun faham. Yang berkuasa 2. Okey, B adalah nombor yang dengan degree. Unknown. Yes, yang dengan single. Okay. So, apakah B dia? 6, A dia 6, saya tekan 6. Okey, lepas tu sama dengan B dia ialah negatif 9. Negatif 9. Dan C dia ialah negatif 6. So, saya dah masukkan ketiga-tiga ni. Dan saya tekan sama dengan. So, next saya tekan sama dengan lagi. Alright, so I have X1 dia 2. Tekan sama dengan lagi X2 dia negatif 1 over 2. Okey. Dalam kalkulator, kalau menggunakan, jika kita menggunakan kalkulator yang pelajar-pelajar, kita akan dapat nilai ataupun penyelesaian bagi kuadratik itu. Tapi ini apa ni? Ungkapan. Kan? So, kita hanya nak memfaktorkan je. Betul. So, macam mana kita nak masukkan nilai-nilai kita dapat dari kalkulator ni ke dalam kurungan tadi. So basically, kuadratik akan ada dua kurungan macam ni. Betul. Okay, so kita nak masuk kan? Okay, kita nak masuk. So sini dua, nanti dua. Kita nak masuk, kita tukar tanda dia. Tukar tanda dia? Tukar tanda. So dia akan jadi tolak dua. Negatif dua, okay. Huruf T lah. Alright. Kalkulator dia tak T huruf lain, dia tahu X je. Itu yang mencorakkan kita punya ni. Jangan hubung X, Saya kena bagi tahu pada kalkulator ni, move on lah. Jangan duduk pada X lagi. Okay, mungkin akan ada apa kalkulator lebih canggih lepas ni kan? Boleh tak huruf kan? So kalau pecahan ni, adakah negatif kita akan tukar? Ya, positif. Adakah kita akan boh je warna betul kat sini? Nice tak? Dia tak nice tapi tak nice, saya boh je. Boh je, jangan boh je. Okay? So dua ni nak pergi mana? Dua ni. Ooh. Satu ni biasa. So
So dapat dah. Better. Okey. Okey, tapi cikgu, persoalan dia. Okey. Cuba cikgu Isa kembangkan. Ha, di buku pembelajaran cuba cikgu Isa kembangkan balik. Okay. Dan dia mesti dapatkan ni tadi. Ha. 2t darab t dapat 2t square. T darab 1 dapat t. So negatif 2 darab 2t dapat negatif 4t. Atau negatif 2 darab 1 negatif 2. So saya dapat negatif 2t square. 2t square. Ha. 2t square. Tambah 3t. Cikgu. Macam tolak je. Tolak 3t. Tolak 2. Okey. Cikgu, kenapa kita tak dapat 6t kuasa 2 tolak 9t? Tolak 6. Sebab dia kecil kan? Okey, kalkulator kena ingat pelajar. Kalkulator ni dia reti yang dah simplify. So, macam mana kita nak menangani masalah ni? Ha, so, ni kalau macam ni ada markah ke tak ada? Tak ada markah. Cara ni. Tak ada markah cikgu. Cikgu saya dah usaha tau cikgu. Saya dah buat dah tukar kalkulator, dah tiru kawan saya dah. Asal saya tak dapat markah. Maksudnya janganlah bergantung sepenuhnya pada mesin ni kan. Gunakan akal yang Allah bagi. Okey, bila kita dah guna kalkulator nampak macam kembangan kita tu tak dapat jadi balik. Okay. So, apa yang kita think? Fikir kenapa jadi macam tu? Okey. Jom kita tengok kat sini. Semua perkali ataupun pemalar kita ni. Okey, 6, 9, 6. Maksudnya kalau guna sifir 3, kita boleh kecilkan dia. Yes. Okey, nak fakturkan sesuatu ungkapan, kita kena kecilkan dulu. Okey. Kita kena cari dia punya faktor sepunya yang terbesar. So, ada pelajar yang dah advance. Oh, dia tahu dah ni, ini sifir 3. So, nanti dalam kurungan ada 2, ada 3, ada 2. Okey, tapi kena macam mana pula dengan pelajar yang lemah. Cikgu selalu ajar baby step. Baby step macam baby baru-baru nak jalan. Betul. Macam ni kita nak ajar dalam ni. So, terima kasih Cikgu Afzan Said. Betul tu, dia setuju dengan Cikgu Wawa. Betul Cikgu, kadang-kadang masalah positif negatif ni masuk adalah punca salah jawapan. Dia betul. Sebab positif negatif je kan? Kadang-kadang dalam admit, baru semalam saya buat kelas admit dengan pelajar saya form 5 tahun ni. Dia buat, kita orang flashback kuadratik. Lepas tu, dah buat panjang tadi. Dah buat panjang sekali. Salah nilai je. Kat atas pun salah. So memang habis. Satu markah je dapat jawab untuk belajar kan. So betul. Memang the rest dia ada 6 markah, 5 markah hilang macam tu je. Sayang, dah lah admit lagi. Okay. So kita guna ni pembahagian berulang. Okey, ada belajar ke? Okay. Kejap, pembahagian berulang in English we call it repeated division. Okey. Okay. So kita tahu lah sifir 3, ni 2. Ini kenapa dapat 2? Bahagi. Betul. Bila faktor kita bahagi, bila kita kembang kita darab. Alright, betul. 3 ni Alright. So 3 ni duduk luar, 4 yang ni baki ni duduk dalam. Okey. So baru dapat yang cikgu Isa buat tadi. Yes, betul. Okey, pelajar-pelajar, tuan-puan, apa jadi kalau tengah dalam exam ni, kan, ujian minda, algebra ke dan sebagainya, tiba-tiba kalkulator breakdown. Macam mana nak faktor ni, cikgu? Pinjam kalkulator? Kan? Boleh tak macam tu? Okey, macam mana tu? Okey, so hari ni cikgu nak share juga sesuatu yang menarik. Alright. Okey, kalau sebelum ini pemfaktoran kita guna apa yang biasa? Pemfaktoran? Kita guna darab silang. Betul. Ingat? Darab silang kan? Darab. Okey, betul. Ingat? Kalau dia single X. Single X lah maksudnya dia punya A ni 1. Alright. Okey, macam mudah kan? Betul. Tapi kalau dia dia punya perkali bagi A ni 6 contohnya. Betul. Dia akan memberi satu kesan yang macam fade up lah. Lama-lama pelajar fade up. Betul. Sebabnya dia rasa susah kan? Dia betul-betul kalau kita darab silang tu okey dapat tak kalau kita sum kan. So hari ni cikgu nak share juga benda yang menarik untuk kita faktorkan apa nama kuadratik selain daripada darab silang. Alright. Okay. So tuan-tuan sama-sama tengok terima kasih cikgu Aimuni kerana join lah kita, cikgu Fadila, Juhan pun ada. So tuan-tuan mungkin boleh share juga pengalaman macam mana tuan-tuan ajar tuan-tuan punya
pelajar tentang pemfaktoran tu sendiri, tentang kuadratik tu sendiri. Baca Cikgu Hana tengah share, dia kata kuadratik ni senang sebenarnya dan dia nampakkan pada kita ada pelbagai cara sebenarnya. Bukan satu cara je yang biasa kita ajar kat pelajar kita, yang dekat sekolah pelajar-pelajar. Alright, so silakan Cikgu Hana. Okay, saya kira saya kira ini adalah satu benda yang menarik saya nak share. Mm-hmm. Okay, dan sebelum ni saya dah share dengan Cikgu Abi, Cikgu Abdiah kan? Yang Abdiah. Join kita punya SPM. Ya, yes, betul. Dia kan cikgu guru sekolah. Sekolah menengah. Dia guru tingkat satu tak silap. Dia mengajar algebra. Alright. So saya kata kepada cikgu, saya buat cara ni. Lepas tu dia kata, ini boleh apply untuk semua ke? Dia kata, insyaAllah boleh. So, macam mana tu? Kita nak tujuan kita fokus yang kat dalam ni, betul? Haa. Right. So, saya kan dia akan ada dua kepingan. Betul. Yang ni, kita tu dia kena buat lah. Alright. So, selalunya kalau T, kan? Haa. T akan dapat T kuasa 2. T square, 2. Betul. Mm-hmm. So, saya sekarang ni, saya nak masukkan diorang ni dekat dalam 2T darab 2T. Apa jadi cikgu Yusuf? 4T square. 4T kuasa 2. Kita nak 2T je. 2T kuasa 2 je. So, dah terover. Betul. Dah terover 2. Betul. So, saya bubur kat luar ni 1 over 2. Okay, so kat belakang ni ada 3 lagi. So, sekarang ni, apa next step dia? First step, buat 2 kurungan. Isi je. 2T, 2T. Okay. Lepas tu dah terover tu kan? Okay, terover satu ni. Separuhkan dia. Lah. Right. So, lepas tu next step. Step yang kedua, kita darabkan A dengan C. A dengan C. Kita akan dapat 4, negatif 4T square. Darabkan dia punya A je. Dia punya A je. So, maksudnya 2, negatif 4 lah. A darab C, dia akan dapat negatif 4. Okay. So, ini negatif 4 dan kita kena cari faktor bagi 4. Saya ignore tanda dulu. Okay, so cari faktor bagi 4 yang boleh menghasilkan negatif 3. Hasil tambah ataupun tolak dia. Okay. Tuan-puan, siapa cikgu Isa? Boleh tak? Kena hasil okay, negatif. Faktor bagi 4? 2. 2 darab 2. Okay, 2 darab 2. Adakah? Kalau dia tambah dia, adakah dia menghasilkan 3? Tak. Tak. So, lagi apa lagi faktor bagi 4? 4 darab 1? 4 darab 1. Okay. So, dia boleh tak relate kepada 3? Boleh. Boleh. Kita tolakkan dia. So, siapa tolak siapa untuk dapatkan negatif 3, cikgu Isa? 1 tolak 4? Yes. So, ni 1 ni positif lah. Yalah, betul. So, kita masuk je dalam kurungan ni. Okay. Macam tu je. Macam tu je. Ha, lepas tu tak habis lagi. Ni yang sibuk ni. Kan? So kita kena bahagi 2. So which bracket yang boleh divided secara bahagi secara tepat dengan 2? Yang kurungan pertama ke kurungan kedua? Kurungan pertama. Pertama kan? Okay. So yang ni kita boleh cross. Yang ni kita boleh bahagi 2. Okay. So apa hasil dia? So T negatif 2. 2T. Okey. 3 tadi ambuh kat luar. Dah siap. Yes. So, maksudnya benda ni nanti kita akan share lagi. Betul. Tentang pemfaktoran yeah, betul. Kan. So dia menarik sebenarnya dan saya kira untuk tutor-tutor ataupun guru sekolah sendiri yes, betul. Boleh guna cara ni. Yes. So terima kasih banyak tuan-puan yang kepada yang join yang bagi komen. Yang bagi like, bagi love. So yang tanya soalan. So Cikgu Hana baru je kongsikan tentang topik kuadratik ni senang je sebenarnya. So walaupun kadang pelajar kita kadang nampak lah benda ni kebiasaannya pada mereka benda ni susah. Tapi bila Cikgu Hana simplifikan dia guna cara-cara yang kita panggil mengimbau nostalgia dia balik. Benda betul lazim je belajar kuadratik ni. Saya kira benda tu menarik lah. Dan pelajar nampak benda ni tak sesusah yang mereka fikirkan. Actually,
ni boleh apply to any quadratic. Cikgu lepas ni cikgu Isa mungkin boleh cuba. Tuan-tuan pelajar-pelajar saya boleh cuba dekat rumah apa-apa je ungkapan kuadratik. Okey, yang boleh diselesaikan menggunakan pemfaktoran. Sama ada dia punya A ni 2 ke 4 ke kan. So kita insya-Allah kita boleh selesaikan. Alright, terima kasih banyak Cikgu Hana. Mungkin sebagai penutup tuan-tuan, mungkin Cikgu Hana ada apa-apa nak kongsi dengan kita, nasihat ke tentang belajar kuadratik ni atau belajar matematik form 4 tu sendiri. Silakan juga. Okey, sebagai penutup, sebagai akhir kata, jangan putus asa. Okay, kepada pelajar-pelajar, jangan putus asa. Matematik ni indah sebenarnya. Okey, kita boleh mengeksplor dengan lebih banyak lagi. Cara-cara baru. Ya, cara-cara baru. Tugas kena banyak explore. Betul. Maksudnya kita gunakan kita punya peranti, kita punya peranti mudah alih, handphone, tab, apa benda kan. So kita explore banyak sumber-sumber konten-konten yang orang luar share. Betul. So semuanya kita tak banyak share. Betul. So saya share hari ini, semoga mendapat manfaat. Okay, semoga mendapat keberkatan daripada apa yang saya share. Okay, kepada guru-guru dan tutor-tutor matematik di luar sana, saya kepingin satu hari insyaAllah one fine day macam berkolaborasi ke kan, sebab saya pun masih belajar dan terus belajar. Okay, kita pun boleh belajar sesuatu daripada tutor matematik especially di luar sana. Okay, kita dapat sama-sama lah brainstorm supaya kita mungkin dapat hasilkan satu solusi yang orang nampak matematik ni lagi mudah. Kadang-kadang kita kena bekerjasama. Kita tutor-tutor khususnya kita adalah pelengkap bagi guru sekolah. Kita tak bersaing, kita tak nak compete pun. Okey, sebelum ni saya pernah dengar tahun 2018, okay, sebagai penutup lah kan. Nak share sikit, 2018 bila result PT3 ataupun UPSR keluar, SPM keluar, kan mak bapak puji tutor-tutor yang ajar cikgu tuition lah. So guru sekolah ni rasa kecil hati. Saya yang ajar kat sekolah tau kan? Setiap hari yang tak buat aku cakap saya lah. Pagi petang buat kelas ni kan. Kiranya bagi modul macam-macam. Okay, saya kira saya personally saya tak ada niat untuk compete dengan guru sekolah. Saya sentiasa didik hati saya, saya ni membantu guru sekolah. Kita sama-sama lah. Sama-sama. Kita ada pelajar yang sama kan. Tapi kalau mak ayah dia appreciate tutor, appreciate juga cikgu sekolah yang menghadapi saya pelajar tu sendiri. Kita bimbing sebaiknya. Okay, sebenarnya result pelajar tu di sebalik kita punya bimbingan guru sekolah, tutor, saya kira pelajar tu sendiri. Alright, betul. Diorang sendiri yang menghadapi soalan, diorang sendiri yang berusaha. Betul. So kita sebagai tambahan lah bantu pelajar-pelajar kita. Kadang-kadang psikologi pun kita kena didik juga. Betul. Kita sebagai tutor kan. Betul. Saya selalu psikologikalnya macam saya suka share kan. Kadang-kadang pelajar ni macam tak minat. Betul. Tapi mak suruh kita datang. Saya kata saya dulu tak berpeluang pun dapat macam ni. Even tuition pun saya tak ada. So kita nampakkan lah pada pelajar kita. So diorang motivation untuk belajar. So terima kasih Cikgu Maaz. Welcome to the club. Kita baru je nak menghabiskan sesi live kita ni. So mungkin ada yang terlepas tu boleh tengok balik daripada awal. Terima kasih Cikgu Aini yang mungkin bakal live nanti minggu ni. Cikgu Aini ni kawan saya. So terima kasih guys yang join, yang support live pada kali ini. So insyaAllah Cikgu Hana akan berkongsi lagi, akan datang. So nantikan perkongsian beliau. Terima kasih Cikgu Hana yang atas perkongsian hari ini. So boleh kita stay kan? Boleh, silakan. Isnin, jumpa Cikgu di TFN jam 10.30 pagi. Betul. Untuk berkongsi tentang macam mana nak belajar matematik ni. Kita nampakkan pada tutor di luar sana dan pelajar, benda ni senang je. So Cikgu Hana ni, dia belum terlepas Cikgu Aini. Cikgu Aini boleh tengok balik. So insyaAllah kita akan konsisten tuan-puan untuk berkongsi kepada tuan-puan di page Tutor Professional Malaysia. Dan tuan-puan akan perasan poster-poster yang kita kongsikan, di mana dekat situ ada tarikh dia, ada masa bila mereka live dan apa tajuk mereka. So nak tahu lebih lanjut, so follow je kita rapat-rapat. Set C first, jumpa anda di perkongsian live akan datang. So Cikgu Aini, FB nama apa? Cikgu boleh share. Okay,
Okey. Kalau nak follow Cikgu Hana? Nak follow saya di FB Hana Muhammad Saleh. Okey. Ataupun di IG Hana underscore Muhammad Saleh. Saya selalu live FB kalau IG kan. Student saya, cikgu live. Cikgu, saya nak live juga cikgu. Cikgu like lah cikgu saya punya live. Sekarang bukan kali-kali. So cikgu jangan palau kita orang lagi lah. So terima kasih tuan-puan. Dah hujung-hujung ni baru tuan-puan join Cikgu Aini. Ini macam Cikgu Aini nak belajar matematik tak? Diorang ni masuk sekolah. Saya bukan dalam bidang matematik, masuk further math, pure math. Ni tak. Saya daripada sekolah. Kalau tanya Cikgu Aini, bukan kau ni memang daripada sekolah, aku suka ajar orang. So memang ya. Saya suka share. Cikgu Aini, kalau Kak Aini ni dia tak ajar orang. Dia apply dari diri dia, dia pegang duit lah sekarang. So terima kasih guys. So jangan lupa untuk share perkongsian live ni. So jumpa anda di perkongsian live akan datang. Yakin sebelum berjaya tuan-puan. Be the legend. Assalamualaikum.